macam kenal demo ni. Siapa eh? Demo siapa eh? Siapa eh? Oh, Baby Aja ya. Baby Aja. Betul Baby Aja. Iya, Bang. Lawa lama dah lebih nak ke demo. Ni lah yang nyanyi Anja Baby ni. Oh, ni betul ya, betul ya? Betul ke? Betul. Ha? Tapi apa cuma rasa betul. Oh, ya, Amor kecil. Oh, Amor Kelantan. Amor ni memang Amor Kelantan. Tapi Amor lama dah ada minat kau demo ni, Baby Aca ni. Oh, ya, terima kasih. Minat dekat Abel ni. Minat kau? Minat nak Abel, nak Abel. Abel nak kau Baby Aca ni. Abel minat kau Baby Aca setelah keluar lagu Anja Baby. Ha? Ha. Sebab ha. Sebenarnya tak apa-apa. Tak apa. Masuk Kelantan. Nak nikah dengan Abel, nikah dengan Abel, nikah dengan Abel. Nikah dengan Abel eh? Nak. Ni Abel. Oh, Abel. Hari kahwin bawa demo gini kok. Alik Thailand ni. Ni Abel. Jadi kan? Cukup seorang. Tambah dua, tiga. Ni Abel, ni Abel. Nong ko meow, meow meow meow, nong ko meow.